siapa lebih layak menjadi Menteri Kewangan? Johari Abdul Ghani atau Muharrafizi Ramli? Antara jawatan yang dinantikan oleh rakyat untuk diisi oleh siapa di dalam Kabinet Datuk Sri Anwar Ibrahim adalah Portfolio Menteri Kewangan. Ramai pemerhati menjangkakan antara yang layak mengisi posisi penting ini ialah timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli dan Ahli Parlimen Titi Wangsa. Johari Abdul Ghani. Siapa tidak kenal dan tidak tahu latar belakang ahli politik muda PKR itu? Beliau antara watak penting yang merencana kemenangan Pakatan Harapan pada PRU-14 dan PRU-15. Moharafizi Ben Ramli, lahir 14 September 1977 adalah timbalan presiden keadilan terkini selepas memenangi pemilihan keadilan 2022 sebelum ini pernah menjawat jawatan setiausaha agung keadilan naib presiden keadilan dan juga pengarah strategi keadilan lalu pernah menjadi ahli dewan rakyat bagi kawasan parlimen Pandan Selangor daripada 2013 dan berakhir pada tahun 2018 Beliau juga menubuhkan syarikat pertubuhan bukan keuntungan Malaysia yang dinamakan InfoK Malaysia, InfoK, pada tahun 2016. Yang beribu pejabat di Sungai Besi. Tujuan pertubuhan ini adalah untuk kempen politik bagi mengkaji analisis politik dan statistik politik yang berada di Malaysia. Rafizi Ramli dilahirkan pada 14 September 1977 di Besut, Terengganu. Beliau mendapat pendidikan di College Melayu Kuala Kangsar 1990-1994 sebelum melanjutkan pelajaran di University of Leeds, England 1996-1999. Selepas belajar, Rafizi bekerja di firma Jeffreys Henry Chartered Accountants, London 1999-2003. Beliau diterima sebagai ahli Institute of Chartered Accountants and England and Wales (ICAEW) pada 2003 dan Malaysian Institute of Accountants (MIA) pada 2003 apabila pulang ke Malaysia. Rafizi bekerja di Petronas Garis Miring MTBE Malaysia Sdn Bhd 2003-2005 dan menjadi pengurus Propane Dehydrogenation Plant Kerjaya beliau menapak ke pengurus kanan, perancangan perniagaan, operasi dan teknologi urus niaga petrokimia. Semasa di Petronas Carigali SDN BHD 2007-2009, beliau menjadi pengurus kanan, perakaunan, belanjawan dan percukaian antarabangsa. Pada 2009 beliau bertukar kerja ke Pharma Niaga Berhad sebagai pengurus besar, Sebelum menjadi Ketua Eksekutif di Pejabat Penasihat Ekonomi Selangor 2009-2012. Beliau bertanding untuk kawasan Parlimen Pandan pada pilihan raya umum ke-13 pada tahun 2013 dan menang dengan jumlah undi 48 1834 selepas tewas pada pemilihan PKR 2018 dengan bertanding sebagai calon timbalan presiden PKR dengan penyandang ketika itu iaitu Datuk Seri Azmin Ali dengan mendapat undian 68730 berbanding Azmin Ali iaitu sebanyak 71635 Selepas dari tewas pemilihan tersebut beliau mengumumkan mahu bercuti daripada politik pada tahun 2022 beliau mengumumkan mahu kembali politik. Sekaligus mengumumkan mahu bertanding jawatan sebagai calon timbalan Presiden PKR sekali lagi pada pemilihan PKR 2022 dan memenangi jawatan tersebut dengan undian sebanyak 59,678 berbanding pencabarnya iaitu Datuk Sri Saifuddin Nasution sebanyak 43,010. Pada 8 November 2011, beliau telah mendedahkan isu National Figured Corporation Berhad, NFC, di dalam blog beliau, memperincikan penyelewengan yang dilakukan oleh keluarga Syarizat Abdul Jalil, 5, akibat daripada itu, pada 19 Januari 2012, beliau dan Ketua Wanita Keadilan Zuraida Kamarudin telah disaman fitnah oleh Datuk Sri Syarizat Abdul Jalil di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur kerana memburukan nama beliau. Jika gagal mempertahankan diri dan membuktikan kebenaran tuduhan beliau, Rafizi kemungkinan muflis, sedangkan Syarizat hanya perlu membayar kos guaman dan pentadbiran jika saman itu ditolak. Ketua wanita AMNO itu menuntut 50 juta RM untuk ganti rugi umum dan 50 juta RM untuk ganti rugi teruk dan teladan. Peguam Datuk Sri Muhammad Syafi Abdullah yakin Syarizat tidak bersalah. Rafizi Ramli telah mengeluarkan kenyataan bahawa sekiranya Anwar Ibrahim telah mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-7, Najib dan Rosmah akan terus dipenjarakan. Tidak syak Rafizi adalah calon terbaik untuk menduduki jawatan Menteri Keuangan ini kerana latar belakang pendidikan dan pengalaman beliau dalam bidang keuangan dan korporat. Beliau dijangka mampu untuk mengeluarkan idea-idea bernas bagi membantu Datuk Sri Anwar Ibrahim mengembalikan kecemerlangan Malaysia dalam bidang ekonomi serta menyelesaikan isu kos kehidupan dan harga barang yang tidak mampu ditangani oleh kerajaan Muhyiddin dan Ismail Sabri sebelum ini.